Abdul Hadi dakwa undap halalkan DAP anti-Islam. Amanah tuntut Rafida Ibrahim tarik tuduhan berkait isu kampung Sungai Baru. Aminul Huda desak hentikan spekulasi kesihatan Suhaizan. Dua ahli parlimen DAP bertimbang saman Jasri Jamaluddin. Pemuda MCA kecam kerjasama BNPH. Pemuda AMNO kecam gesaan MCA. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasya Jamil dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Gabungan AMNO dan DAP dikenali undap didakwa telah mensucikan DAP yang didakwanya anti-Islam susulan kemenangan barisan nasional BN pada PRK Air Kuning minggu lalu. Presiden PAS Abdul Hadi Awang menerusi artikel mindanya melabel kemenangan calon BN Yusri Bakir sebagai kejayaan AMNO menubuhkan undap iaitu gabungan AMNO dan DAP. Katanya undap mempersuci DAP yang anti-Islam secara terbuka termasuk beberapa tindakan mempersuci DAP dan Pakatan Harapan PH dalam isu ternakan babi secara haram di kawasan majoriti penduduknya Islam dan dipimpin oleh Melayu Islam. Oleh itu Islam mendahulukan kemenangan kuasa politik berbanding umrah dan haji yang wajib mengikut mazhab Ahli al-Sunnah yang dianut PAS. Beliau mendakwa PAS yang mengemukakan isu bahawa tanggungjawab mengundi adalah fardu ain yang gagal dalam PRK itu. Dakwanya lagi, Islam progresif dan liberal serta undap mempersuci DAP walaupun bercanggah dengan Nas Al-Quran, hadis, ijma' dan kias yang nyata. PRK Air Kuning menyaksikan Yusri menang dengan kelebihan 5,006 undi, menewaskan pencabar Abdul Muhaimin Malik daripada Perikatan Nasional PN dan KS Bawani Parti Sosialis Malaysia PSM. Pengerusi Amanah Wilayah Persekutuan Khalid Samad menuntut pempengaruh Rafidah Ibrahim membuat permohonan maaf secara bertulis dan menarik balik tuduhan yang didakwa memfitnah berkait isu projek pembangunan Kampung Sungai Baru di Kuala Lumpur. Laporan Malaysia kini menyatakan Khalid yang merupakan bekas Menteri Wilayah Persekutuan turut menuntut ganti rugi berjumlah rm ringgit sebagai penyelesaian terhadap penyiaran pernyataan-pernyataan yang didakwa fitnah yang disiarkan di media sosial. Beliau berkata surat tuntutan LOD telah diserahkan kepada Rafidah melalui alamat rumah sewanya. Difahamkan Khalid menyamannya bukan kerana mahu perjuangkan hak rakyat tetapi kerana difitnah dengan tuduhan-tuduhan yang tidak ada kena mengena pun dengan isu yang sedang dibahaskan seperti soal pampasan atau status tanah itu. Khalid menyatakan hasratnya untuk memfailkan tuntutan pada 17 April lalu dengan berkata beliau terpaksa mengambil tindakan itu kerana dakwaan yang dibuat Rafidah merupakan tuduhan liar dan tidak bertanggungjawab. Beliau merujuk dakwaan Rafida sebelum ini bahawa dia berniat memasukkan Lembaga Pentadbiran Malay Agriculture Settlement, MAS, serta mahu menghapuskan tanah Rizab Melayu bukan sahaja di kampung Sungai Baru tetapi di seluruh kampung baru. Pengerusi Amanah Johor Aminul Huda Hassan meminta orang ramai menghentikan spekulasi tidak tepat mengenai kesihatan ahli Parlimen Pulai Suhaizan Kayat Menurutnya banyak maklumat dan sumber mengenai Suhaizan telah menimbulkan panik sehingga banyak persepsi yang timbul. Menurut beliau keadaan Suhaizan kini dalam keadaan stabil selepas dimasukkan ke sebuah hospital swasta malam tadi. Katanya dalam satu kenyataan Amanah Johor berharap agar segala persepsi dapat dihentikan dan pihaknya akan memaklumkan situasi terkini Suhaizan kepada umum. Terdahulu, Suhaizan dilaporkan dimasukkan ke unit rawatan rapi ICU selepas mengalami demam dan paras oksigennya menurun akibat jangkitan kuman. Dua ahli parlimen DAP sedang mempertimbangkan untuk mengambil tindakan undang-undang terhadap adun Kuala Sentul daripada Perikatan Nasional PN, Jasri Jamaluddin atas dakwaan memfitnah mereka sebagai pembelot bangsa. Ahli Parlimen Bangi Syarizan Johan dan Ahli Parlimen Rao Yong Shafura Osman dalam satu kenyataan bersama menyatakan kekecewaan terhadap tindakan memfitnah yang menurut mereka telah menjadi budaya PN khususnya di platform media sosial. Ujar mereka pihaknya memandang serius perkara ini kerana sebelum ini mereka sentiasa difitnah pengikut PN di alam maya. Tambahnya mereka akan mendapatkan nasihat peguam dan memulakan tindakan undang-undang terhadap Jasri. Sharizan dan Yong Shefura turut mengingatkan pemimpin PN tidak lupa keputusan mahkamah mengarahkan mereka membayar pampasan kepada pemimpin DAP kerana memfitnah. Terdahulu Jasri memuat naik kenyataan berbaur fitnah mengaitkan dua wakil rakyat itu dipergunakan DAP untuk dijadikan wajah Melayu dalam parti berkenaan bagi mengaburi mata rakyat. Pemuda MCA Johor menyatakan kebimbangan terhadap kerjasama berterusan antara Barisan Nasional BN dan Pakatan Harapan PH yang menurut mereka berpotensi melumpuhkan BN dari dalam. Ketua Pemuda MCA Johor, Heng Zee Lee, menyifatkan kenyataan Ketua Pemuda UMNO Johor, Nur Azlin Ambros, yang mempertikaikan kebimbangan MCA sebagai tidak wajar. Katanya, kenyataan tersebut memberi gambaran seolah-olah BN berada dalam kedudukan yang lebih rendah dalam gabungan kerajaan semasa. Beliau menegaskan bahawa bukan sahaja MCA sedang kehilangan pengaruh politik, malah kedudukan UMNO sendiri semakin terhakis dalam landskap politik semasa. Ujar Zi, jika tren itu berterusan, parti-parti komponen BN hanya akan menjadi pelengkap kepada kerajaan yang didominasi PH. Mengulas lanjut, Z turut membangkitkan perbezaan ideologi antara BN dan PH termasuk kegagalan PN menunaikan janji manifesto, tindakan memfitnah pemimpin BN serta dasar ekonomi seperti penghapusan GST yang disifatkannya melemahkan kedudukan fiskal negara. Pemuda UMNO Johor berpendapat kesaan setiausaha agung MCA Chong Sin Woon agar parti tersebut mencari haluan sendiri sekiranya barisan nasional BN gagal menjelaskan hala tuju gabungan adalah tindakan yang tidak berhemah dan tidak membantu dalam memperkukuhkan perpaduan gabungan berkenaan. Ketua Pemuda UMNO Johor Nur Azlin Amrus berkata, kenyataan tersebut mencerminkan kegagalan Chong dalam memahami gambaran menyeluruh berhubung kerjasama antara barisan nasional BN dan Pakatan Harapan PH melalui penubuhan kerajaan perpaduan. Katanya MCA wajar memahami kedudukan AMNO yang turut berdepan cabaran tersendiri termasuk usaha menyatukan semula sokongan orang Melayu selepas hampir dua setengah tahun membentuk kerajaan bersama PH. Pada Isnin, sebuah portal melaporkan Chong ketika berucap pada pembukaan mesyuarat agung tahunan bahagian MCA Selayang 2025 berkata MCA memberi BN lebih dari dua tahun untuk penyusunan semula selepas PRU 15 tetapi tidak pastian yang berterusan dalam keputusan BN menyebabkan ahli MCA berasa ragu-ragu dan kecewa. Chong mencadangkan mesyuarat bahagian MCA di seluruh negara pada bulan Jun ini memberi keutamaan kepada perbincangan mengenai masa depan parti, mengumpul pendapat akar umbi yang akan dipersembahkan kepada kepimpinan pusat. Sekian untuk edisi petang ini, ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasya Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.